Assalamualaikum everyone. Hari ini saya nak share cara saya buat the Twine pendant lights untuk the dining room lights. Ni pendant light yang originally ada dekat laundry hallway kami. So saya akan upcycle this one so that dia akan nampak lagi bersesuaian dengan our dining room punya vibe. Saya jumpa this Pinterest pin dan inilah my inspiration for this DIY project. Saya beli dalam 1 dozen roll hem rope ni. Saya beli dekat Thank You. Korang mungkin boleh jumpa dekat stationery shop, Mr. DIY atau kedai kraftangan berdekatan. Saya start off dengan ikat je tali tu direct pada the metal frame. Tak pakai glue pun at this point and tali ni memang terletak elok dan tak licin. Since gap kawasan yang saya nak lilit tu kecil, saya potong a long strand of the rope sebab the whole roll tak muat nak masuk between the metal frames. Lilit rapat dan rata. Bila dah sampai penghujung tali tu, nak sambung dengan the next one, ikat mati macam ni je. Sorok ikatan tu dekat alik dalam lilitan. Kalau nak kemas, make sure ikatan tu dekat alik dalam the lamp shape dan bukan dekat luar. Continue lilit sampai ke hujung. Lepas tu, ikat the excess tali dulu dekat the frame while you work on the other section. Macam biasa, saya ikat tali tu dekat mana-mana hujung tali yang berdekatan. Lepas tu, dah boleh start lilit alik bawah pula. This section yang ambil masa lama sebab nak kena selit in between the hem rope on the top section. Repeat sampai ke hujung. The corners yang paling complicated sebab dia kena lilit from top to bottom. Dekat corners selalunya saya overlap sikit alik atas dan bawah. Corners ni juga yang saya securekan dengan hot glue dari dalam supaya tali tu dah tak boleh berganjak. Kalau dah siap dan nampak ada gap sikit yang tak rapat, boleh tambah individual strands to the area dan hot glue in place sahaja. Saya tak prefer pakai banyak sangat hot glue sebab nanti bila dah gantung, kita boleh nampak dari bawah all the hot glue spots tu. Since this lampu atas meja makan kami, memang jarang orang nak lalu directly bawah. Tapi at certain angles boleh nampak lagi the glue spots tu. Once dah glue and secure everything, boleh gantung dah. And all done! This is what it looks like bila malam dan kita orang turn on the lights. Alhamdulillah, now the dining room has pendant lights again. Saya tak ada any product links to share today, tapi kalau korang interested in all things dining room, boleh check out my dining room highlights dekat my Instagram page. Thanks for watching everyone. Till next time.